Hai, assalamualaikum. Saya Akizu Kifli. Gameis, tapi ini kita kali ini kita nak main game Roblox bukan plop-plop lagi. Jadi korang boleh tengok ini ada keluarga badut ni. So kita 24 jam dalam penjara badut. So yang baru masuk jangan lupa like video ni, subscribe, turn on notification. Ting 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 ting. Tolong like video ni and subscribe. Jadi ada family badut ni, nampak? Ada dua orang pakcik. Tak tahulah, ini mak dia kot yang sebelah ni. Satu mak dia, satu ayah dia and satu lagi anak dia. Semuanya badut. Jadi kita dekat dalam penjara badut, kita main game ini. Let's go. Hey, kenapa dia melekat dekat baju Akil? Oh, dia macam, oi, awak kena penjara. Eh, dia kena penjara ke Akil yang kena penjara ni? Oh, anak dia pegang lollipop besar lah. Ya Allah, sedapnya lollipop. Mak dia pegang, apa? Pengetuk tu, ya Allah, bahaya. And ayah dia nak rar kita. Okay, jom kita lari dari dia. Macam mana? Oh, ini ada, boleh ambil ke? Oh, kena belilah. Ini patung-patung semua ni. So, kita nak terus sini. Macam mana? Oh, kita tekanlah ni. Pull down. Alright. Oh, ada ais krim. Dia punya tempat ada ais krim. Badut ada makan ais krim ke? Jom. Oh, ais krim pink sedapnya. Rasa strawberry kot. Eh, sedap pula kalau benda strawberry. Oh, kalau awatas lepas ni strawberry pun okey. Itu apa benda tu? Oh, dia nak terkejutkan Akil kot tadi. Tapi tak menjadi. Ha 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 ha. Tak menjadi. Ni apa benda? Ada bola-bola tajam. Bukan bola-bola api. Tapi bola-bola tajam dekat situ. Okay, kita ambil ni. Kita korek tanah. Korek-korek tanah. Nak lari dari badut. Oh, ada fries. Sedapnya fries. Ui, boleh makan tak? Ya, yeah, Akil suka makan fries. Korang makan fries tak? Akil suka makan fries. Tapi orang kata makan fries tak boleh selalu. Sebab tak elok. Okay, so kita jalan sini. Baik. Nama dia Fatihah. Korang, nama korang apa? Cuba komen di bawah. Hai. Dia melompat. Dia kena Akil kot. Okay, jom. Dia lari. Eh, kat bawah tu ada badut. Weh, badut apa warna ni? Weh, dia lompat-lompat. Kalau Akil lompat, hai. Oh, oh. Ui, dia marah. Ni badut zombie ke apa? Oh, kita tak boleh jatuh. Bawah tu ada badut zombie. Badut pun boleh jadi zombie ya? Aku ingatkan badut tu dah macam tu, dah menyeramkan dah. Rupanya dia boleh jadi zombie. Okay, so sekarang ni kita nak pergi mana pula? Ui, apa benda tu? Badut apa pula tu? Badut panda ke apa? Hai. Nama dia apa? Kita cuba tengok. Ronnie Man. Oh, rambut dia warna-warni. Dia ID Fitri. Dia ingat air raya ke? Raya haji pun belum lagi. Ketuk-ketuk. Okay, itu satu family dia dekat situ. Okay, dia nampak kita. Oh, ada aiskrim. Alamak, Akil nak lari mana ni? Kalau ditangkap Akil, dia anak beranak memang tak suka Akil lah. Dia memang cakap, oi, awak kena duduk kat sini. Dia tak bagi Akil keluar. Ui, dia masukkan dalam penjara pun ada badut yang lain. Ye, kau tengok. Tengok dia punya. Eh, badut, badut, badut. Ni badut pun, semua badut kena kurung. Ya Allah. Dia macam, ish, saya tak dapat kejar ni. Sebab sebab dia orang ni besar sangat. Ui, dia dah tak nampak Akil lah. Dia dah tak nampak, dia tak nampak. So dekat sini ada badut. Badut ni macam robot lah. Yang ini badut, anak badut ni macam menyeramkan. Dia macam patung Chucky pun ada. Menyeramkan. Jomlah kita lari sebelum badut ni tangkap kita lagi. Eh, korang takut badut tak? Macam Akil lah, kira rasa badut ni kelakar. Tapi kalau badut tu malam-malam, seram. Okay, lepas tu, oh, ada lagi zombie di situ. Zombie, oh zombie, janganlah makan saya. Saya tak ada apa, saya ada tulang. Dah lah badan Akil tulang. Lepas tu coklat je kan. Okay, lepas tu, ui, cepat lompat sebelum kita terjatuh dekat bawah tu. Okay, lepas tu kita nak pergi mana lagi ni? Ui, dia ada dekat tepi ni. Ui, dia ada dekat tepi. Ketuk, ketuk, ketuk. Okay, so zombie ni kalau kita dekat dengan dia boleh? Boleh kot. Hai. Oh, boleh pijak dia. Okay, sebab dia dah terkurung. Dia tersekat dekat sini. So, dia tak boleh keluar. Kesian dia. Okay, so sekarang ni ada cendawan. Boleh lompat. Ui, boleh. Eh, alamak. Akil tersekat, Akil tersekat. Tolong. Alamak, Akil tersalah lompat lah.
So kita kena reset balik. Ya Allah, terjatuh. Okay, so kita kena hai anjing. Hai. Hai. Hello anjing. Anjing dia warna pink ya. Anjing badut ke? Oh, oi, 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 oi. Ya Allah. Oh, dia pun boleh kejar kita ya. Kepala. Kepala apa tu? Anjing dia ada dua kepala kalau Akil terlanggar. Oi, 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 oi. Menyeramkan. Okey. Lagi sekali, lagi sekali. Dia punya anjing kepala dua ya. Menyeramkan. Hai. Roar. Okey, okey. Dah. Oh, kat situ ada badut. Eh, banyaknya badut. Janganlah kau bangun tiba-tiba ya. Hai. Awak tak bangun kan? Okey, badut ni tak bangun. Toi. Kita lompat. Toi. Eh, tapi ada badut tu di dalam swimming pool lah. Dia tengah mandi dekat bawah tu. Oh, dia mandi swimming pool badut ni. Seronok ya awak mandi swimming pool. Okey. Jom kita keluar dari sini. Eh, tak boleh. Eh, ketuk-ketuk kat sini. Mari kita keluar. Eh. Terkejutlah. Eh, hey, owner game ni kenapa terkejutkan orang je? Akhir terkejut. Mula-mula dia nak terkejutkan kita. Ui, ni ada badut apa lagi ni? Eh, hey, badut IT ke apa ni? Badut dipegang belon warna merah tu yang menyeramkan tu. Okay. Semua penuh dengan badut. Ini penjara badut. Bukan penjara Akhir Zulkifli. Saya tak buat salah, Pak. Ui, asal bergegar-gegar? Oh, terjatuh. La ilaha illallah. Nasib baik Akil lompat cepat. Okey, kat situ ada kepala siapa pula ni? Weh, dia pandang Akil ke? Oh, mata dia ikut Akil. Ha, mata dia macam awak kat mana? Ha. Ah. Dah lah tajam dia punya gigi. Seramnya. Okey, jom. Lari. Saya takut. Ambil tangga, susun kat mana ni? Atas ni. Okey, jom panjat. Naik atas. Eh, makcik janganlah tolak saya punya. Hey, ini tangga saya lah. Ini tangga saya, jangan langgar. Dia ketuk, buka. Alright, panjat. Hai, awak tunggu siapa? Ini siapa pula ni? Hey, makin banyak badut dalam ni. Okay, dia tulis dekat atas tu, be quiet, tolong diam. Shhh, korang pun diam okay. Sebab Akil rasa kat dalam tu ada badut yang lagi jahat. Mari kita tengok sama-sama. Bismillah. Shh. Aduh. Diam. Diam di. Dia nanti bangun. Dia tengah tidur kan? Muka dia seram tak? Hai. Oh. Oi. Oh, dia kata, "Oi, awak nak masuk tempat ni eh." Habis. Ya Allah, dia baling Akil dekat alam mana tak? Ya Allah, tergulik Akil. Okey, tak apa. So, memang tak boleh lah. Jangan terlanggar. Okey, sebab Akil nak tengok muka dia, ingatkan seram. Rupanya tak seram mana pun. Akil punya muka lagi seram. Okey, lepas tu, masuk tandas. Ui, dia suruh apa ni? Meletupkan ke? Bang. Buka. Ui, ada orang tengah bingak. La ilaha illallah. Eh, sorry. Saya minta maaf. Saya tak bermaksud nak kacau pakcik badut nak berak. Okey, kita ambil spanner ni. Okay, lepas tu dia buat apa? Buka. Boom. Kebabu. Meletup. Boom. Okay, lepas tu. Uish. Alright. So sekarang ni kita kena ambil ni. Lepas tu susun. Main cucun. Letak. Okay. Angkat dan letak. Senang aja. Letak. Alright. Hai. Oh, awak lah yang tadi suruh diam eh. Ha? Dalam mata dia. Kenapa mata dia warna putih? Ha? Mata dia putih memanjang. Lepas tu ada misai. Lepas tu mulut dia warna pink. Pelik-pelik lah badut ni. Mungkin badut zombie kot. Oh, ni ada badut ni. Oh, dia tengah tengok. Oh. Dia kata awak nak gimana? Ya Allah. Sorry. Saya minta maaf. Oh, dia ada anak lah. Weh, tu anak dia ke budak? Ditangkap. Oh, Akhir rasa itu anak dia. Sebab dia nak ajar anak dia jadi jahat. Ini tak baik. Janganlah jadi jahat. Kita ni kena jadi baik. Okey. Oh, ya Allah. Dia tersekat. Apa? Dia macam, tolong. Saya tersekat. Lepas tu Akhir kata, tak nak. Saya tak nak tolong awak. Sebab kalau kita tolong dia, dah lah gigi dia tajam. Nanti dia gigit kita macam mana. Baik kita lari. Okey, kita ambil ni.
tersusun. Kita lompat dan lari. Tak payahlah nak tolong badut tu. Baik kita selamatkan diri kita dari selamatkan badut tu, ya. Okay. Haya. Allah. Ui, nasib baik tak jatuh. Oh, yeah. Mari. Bergegar-gegar, bergegar-gegar. Okay. Bendanya bergegar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ui, bahaya betul. Nasib baik Aki ni pakar main. Rablak bukan plop-plop. Ui, situ ada zombie lagi. Zombie tu rambut dia warna purple pula. Kita tekan apa jadi? Oh, situ terbuka. So, semua dekat dalam penjara ni ada badut yang menyeramkan. So, kita kena larilah. Bismillah. Toi. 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 Toi, kotoi, kotoi, toi. Okay. So, kita kena naik mega speed. Mega speed ni macam kereta laju lah, ya. Lepas tu boleh terbang sekali ke? Mari kita cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, tiga. Wow, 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 wow. Uhuy, laju sangat. Laju sangat keretanya. Okay, lagi sekali. Satu, dua, speed, laju. Wow, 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 wow. Teng, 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 teng. Eh, tersekat. Tolong. Oh, maksudnya kalau dah dekat situ, kita kena speed laju-laju. Allahu Akbar. Terjatuh. Lagi sekali. Eh, susah betul nak bawa benda. Okay, lagi sekali. Teng, teng, tekeneng, ken, teng, keneng. Laju! Allah. Okay, lagi sekali. Satu, dua. Laju! Allah! Tersekat! Kenapa kau tersekat? Kenapa kau tersekat? Ya Allah, susahnya. Okay, ni susah, ya. Sebab Aki ingatkan senang. Rupanya owner game ni nak bagi Aki kalah, ya. Rambo, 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 start motor. Okay. So, yang ini kita kena betul-betul laju. Satu, dua. Hoya! Okay, lepas. Alhamdulillah. Okay, last, last, last. Dah nak lepas, dah nak lepas, dah nak lepas. Wow, wow, wow. Wow. Okay, selamat. Dia kata open the jails. Alamak, adakah kita kena lawan badut yang dekat dalam penjara ni? Tak pasal-pasal kita nak kena lawan dia pula, ya. Okay, jom buka. Bismillah. Ada apa? Oh, ini tengah tidur. Okay, kita lepaskan, eh. Satu, dua, lepas. Alamak. Dia makan ke? Ya Allah. Dia makan, dia makan orang itu, dia makan orang itu. Oh, kita lepaskan dia makan. Tolong. Tolong saya. Pergi, pergi, pergi. Lepas tu. Alah, Aki nak lari mana? Tolong. Tolong, tolong, tolong. Janganlah kejar saya. Dia tak makan ke yang ini? Kenapa dia tak nak makan? Ya Allah. Sikit lagi, tolong. Yang orang ni tolonglah. Kenapa dia berlari sini je? Makanlah. Makan dia, makan dia, makan dia. Okay. Lepas tu terjatuh. Okay, kita dapat barang. Bahaya betul. Owner game ni sengaja nak bagi Aki kalah, ya. Nasib baik Aki ni pakar main Roblox bukan plop-plop. So, kita ada kita punya spana. Mari kita buka. Okay. Alhamdulillah. Selamat. Okay, jom. Kita nak lari dan... lawan anak dia pula. Ya Allah, anak dia main lollipop ke? Jangan main lollipop macam tu, dek. Mak saya marah nanti. Dia main ketuk-ketuk lollipop. Okay, bismillah. Headshot. Boom. Dia pun tembak-tembak Akil, ya. Tapi dia punya lollipop pendek. Dia boleh tembak juga, eh. Ya, kita tembak kat butang hijau, butang biru, butang merah. Kita tembak topi dia sekali. Tembak hidung merah dia. Biar lagi merah hidung dia. Lepas tu. Boom. Akhirnya. Baby itu sudah hilang. Ini kenapa lari laju ni? Ini mesti ada kuasa ni. Tunggulah nanti. Jom kita naik.
Bapakku pulang dari kota. Bapakku belikan kereta. Ini bukan kereta. Ini dah macam macam roket dah. Lepas tu kita menang kan. Yeay, kita menang. Okay, kita tembak pun dia tembak bola. Okay, so dah menang. Lepas tu tukar langit. Langit biru jadi langit merah. Oh, langit sudah merah. Oh, matahari. Okay, super speed, super jump dan low gravity. Kita melompat. Satu, dua, lompat. Wow, ui, cantiknya. Ulama. Ui, silap betul. Jadi kita dah menang. Yeah, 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 yeah. Kita dah menang. So, korang suka tak video kita kali ni? Kalau suka, korang kena like video ni. Subscribe, turn on notification. Ting, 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 ting. Eh, kita jumpa dalam video akan datang. Kalau korang nak Aki tukar avatar baru, korang kenalah subscribe. Lepas tu like video ni. Okay, kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye korang. Bye-bye. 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 Bye-bye lah. Eh, ada yang tak bye-bye lagi tu. Ah, ada yang bye-bye. Yang tak bye-bye tak nak kawan. Bye-bye.